you Baru-baru ni Ketua Polis Kelantan KP Kelantan, Datuk Muhammad Yusof Muhammad ada menyatakan pandangan dan cadangan berhubung undang-undang jenayah seksual bawah umur atas dasar suka sama suka diteliti semula. Kes Kelantan Kelantan majoritinya suka sama suka melibatkan bawah umur kan. Dan kalau kita tengok dari si undang-undang sekarang ni, undang-undang uh, si biasa ni, kita cahaya lelaki sahaja. Eh? Ha, jadi saya nak cadangkan lepas ni lah uh, pihak berwajib tak kira agama dan sebagainya. Mengambil tindakan juga pada perempuan tadi. Sebab sebab suka sama suka. Kenapa pula lelaki saja nak di, di, dituduh, di, dihukum. Isu ni memang sensitif. Tetapi penting untuk dibincangkan secara matang kerana ia melibatkan maruah keadilan dan masa depan anak-anak kita. Mengikut kanun keseksaan dan akta kanak-kanak, gadis bawah 16 tahun tidak mempunyai kapasiti sah untuk memberi persetujuan kepada hubungan seks. Walaupun berlaku suka sama suka, undang-undang tetap menganggapnya rogo statutory dan memberi perlindungan kepada kanak-kanak. Seorang gadis berumur 15 tahun yang telah hit, berakal dan boleh hamil, gairah dan ada keinginan hubungan seks tetap dianggap kanak-kanak oleh undang-undang sivil. Maka teman lelakinya yang sama-sama berzina boleh dituduh melakukan wrong statutory walaupun hubungan itu suka sama suka dan dinilai sebagai jenayah zina oleh syara. Masalahnya bila Akta Umur Dewasa 1971 menetapkan umur 18 tahun sebagai sempadan dewasa tanpa mengambil kira taklif syara. Maka individu yang telah mukalah iaitu balik dan berakal masih dianggap minor secara umumnya. Tujuannya bukanlah untuk menghukum semata-mata tetapi mencegah eksploitasi mereka yang belum matang dari segi emosi dan psikologi. Ini sememangnya wajarlah jika benar jelas yang kanak-kanak ni digrooming oleh lelaki dewasa, maka hukuman tersebut adalah selayaknya. Namun di lapangan, realiti kes ni menjadi lebih kompleks. Khususnya apabila hanya lelaki disabitkan, timbul rasa tidak adil dalam kes-kes tertentu melibatkan remaja sebaya yang melakukan secara suka sama suka. Seperti yang didedahkan KP Kelantan sendirilah. Datanya menunjukkan bahawa 90% kes rogol bawah umur yang berlaku di sana adalah kerelaan kedua-dua pihak dan bukannya secara paksaan. Jadi sebab itulah KP Kelantan serta Mufti Kelantan dan juga Mufti Wilayah Persekutuan menyokong agar cadangan ini diperhalusi supaya keadilan undang-undang dapat dirasakan kedua-dua pihak. Meskipun begitu, dari sudut kerajaan ia masih bersifat pandangan pribadilah. Ini seperti yang dikatakan oleh Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azalina Osman dan Menteri Dalam Negeri, Datuk Sri Saifuddin Nasution yang mengatakan kerajaan sehingga kini masih berpegang kepada tendet antarabangsa iaitu robust statutory tetap pro statutory Malah yang terbaru, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri turut berpandangan yang kanak-kanak terlibat se sebenarnya masih perlukan bimbingan, bukannya hukuman untuk belajar daripada kesilapan, memulihkan diri dan membina semula kehidupan tanpa dibebani stigma atau trauma jangka panjang. Jadi menurutnya isu ni tak boleh ditangani melalui peruntukan undang-undang semata-mata. Di sinilah yang menunjukkan wujudnya perbezaan pendekatan antara perspektif perlindungan kanak-kanak dan juga tuntutan keadilan jenayah dalam isu ni bukan untuk cari salah dan punca siapa saja tapi kita perlu mencari keseimbangan dalam melindungi kanak-kanak bagi mengelakkan victim blaming dan pada masa yang sama tidak membiarkan undang-undang menjadi terlalu berat sebelah peruntukan seperti close in age atau jarak umur yang dipakai di negara lain boleh dipertimbangkan agar hubungan remaja sebaya tidak diperlakukan sama seperti kes eksploitasi oleh orang dewasa dalam masa yang sama penyelesaian sebenar tak boleh terhad pada hukuman semata-mata. Sebenarnya Islam sudah pun menggariskan sistem pencegahan dan tarbiah melalui larangan mendekati zina pendidikan ahlak di sekolah dan komuniti pemantauan ibu bapa, kawalan pendedahan media dan juga pengukuhan nilai keluarga. Ini semua selari dengan makasih syariah iaitu menjaga keturunan, maruah dan perlindungan daripada kemudaratan Ironinya, jika benar kita serius mahu menangani isu robo dan zina bawah umur, kita perlu pendekatan serampang dua mata iaitu reformasi undang-undang yang adil, seimbang dan mesra kanak-kanak serta pelaksanaan sistem sosial Islam yang mendidik dan mencegah sejak dari akar lagi lagi pula kita kini berada di zaman teknologi yang tidak bersempadan ini juga cara untuk menyelamatkan kanak-kanak KP Kelantan bukannya penggubal undang-undang dia cuma penguat kuasa undang-undang apa pun keluhan beliau berniat baik dan ada kerelevanannya sebagai singgungan kepada legislators untuk menjalankan kewajipan mereka semua ini mesti diperhalusi oleh semua pihak kerana semestinya mencegah itu lebih mudah dari merawat